Indonesia, betul. Boleh Ustaz datang ke Masjid Negeri Sabah? Awak ni siapa? Saya Ketua Menteri Sabah. Macam mana boleh telefon terus? Sebab saya dulu pernah dengar Ustaz bagi tazkirah 20 tahun yang lalu. Boleh Ustaz datang? Boleh datang. Tapi kami nak pastikan betul ke ni Ustaz Somad? Betul lah. Masih hidup lagi? Hidup. Masya Allah. Tapi mungkin 20 tahun lagi suara dah tak kuat macam tu. Saya dalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk kita adalah tentang sakaratul maut. Karena masa tu dah tua. Sedihkah Abdul Somad bila dia tua, tenaga dah tak ada? Sekarang tangan boleh pegang, tapi nanti mungkin dah tak boleh. Kalaupun pegang menggeletar. Assalamualaikum. Hidup ini ada muda, lepas muda belia tua. Orang-orang yang sudah tua itu ingin muda. Apa kata dia? Ala laitas syababa ya'udu yauman. Andai masa muda itu boleh balik sekejap saja. Sekejap pun jadilah masa muda balik. Tapi masa muda tak mungkin balik lagi. Maka yang masih muda-muda, jaga. Di antara yang ditanya Allah nanti di akhirat itu adalah masa muda. La tazulu qadama 'abdin. Kaki anak Adam tak bergerak di padang mahsyar hatta yus'al, sampai disoal, ditanya. Di antara yang ditanya itu an syabab, syabab, masa muda. Di antara yang ditanya Allah, masa muda. Masa muda awak kemana saja? Dadah. Masa muda awak kemana saja? Maaf, free sex. Masa muda awak kemana saja? Akan ditanya. Kenapa masa tua tak ditanya? Sebab semua yang dah tua memanglah ingat mati. Bila ada orang tua tak juga ingat mati, laut dekat. Hari ini yang tua-tua datang. Tapi tadi ada dalam jemputan kajian belia. Yang hari ini tua datang, nampaknya tua, tapi isi dia belia. Lebih baik orang tua tapi isi belia daripada budak muda isi usia emas. Umur awak berapa? 17. Mengapa dari tadi tertunduk isi 71? Oleh sebab itu maka masa muda ni mesti dijaga, masa muda ni mesti dipelihara. Kata pepatah orang Melayu, dari muda terlonjak-lonjak, dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Kenapa budak-budak muda belia ni datang masuk masjid dengar tazkirah sampai 60 minit dia tegak kepala? Kerana dari kecil dah biasa dibawa mak ibu bapa dia ke masjid. Maka bila di masjid itu ramai budak kecil, banyak anak kecil di masjid berlari-lari, melompat-lompat, menjerit-jerit, biarkan. Berarti masjid itu 20 tahun, 30 tahun akan datang tetap ramai dengan solat berjamaah. Tapi kalau di masjid sunyi, tak ada budak-budak, tak ada budak belia, yang ada di masjid tu batuk aja. Alamat kiamat sudah dekat. Nauzubillah. Apakah cara atau rancangan terbaik untuk menangkis fitnah Dajjal terhadap kaum belia masa kini? Pertama, budak-budak belia mesti ada komuniti. Budak-budak belia biasa tak nak dia ikut tazkirah dengan orang tua. Saya tanya budak-budak belia, kenapa kamu budak-budak belia tak nak ikut tazkirah ke masjid? Ikut tazkirah ke masjid tak naklah ustaz. Sebab apa? Ustaz bagi tazkirah neraka azab kubur mati, neraka azab kubur mati. Kami ni masih ada masa depan. Oleh sebab itu budak-budak belia ajak dia khas untuk budak-budak muda belia. Saya pun selalu datang, ustaz, kami muda belia, kami nak tazkirah khas dengan ustaz. Okey, tapi nanti kami sebelum ke masjid nak bawa ustaz naik motor dulu. Okey, maka ada di YouTube saya naik motor. Rupanya budak-budak ni dululah dia sangka saya tak pandai bawa motor.
Kata dia, nanti Ustaz ikut di belakang saya ya. Kata saya, iya. Ustaz pandai, kita cuba. Lepas tu saya laju, tinggal budak-budak di belakang. Dia sangka saya lahir terus tua saja. Saya pernah juga muda. Oleh sebab itu maka mesti ada komuniti. Sebab apa? Serigala akan menerkam kambing yang memisahkan diri dari komuniti. Bila ada komuniti, serigala takut. Bila ada komuniti, singa, harimau takut sebab ramai. Tapi saat menyeberang sungai, ada satu kambing yang memisahkan diri dari komuniti sebab dia nak minum. Disitulah datang buaya, disitulah datang singa, disitulah datang semua. Buaya tak terlampau berbahaya, buaya darat datang berbahaya. Habis semua. Oleh sebab itu buat komuniti. Setelah ada komuniti, ada kad, ada identiti, ada semuanya, buat tazkirah. Kira-kira kita nak jemput ustaz siapa? Macam mana kalau komuniti kita jemput Ustaz Abdul Somad? Janganlah, Ustaz Abdul Somad ni dah tua. Kita nak ustaz yang muda, yang tegak. Cari banyak. Ada di Semenanjung Ustaz Don, ada Ustaz Akil, ada Ustaz Fulan. Panggil, jemput semua. Ustaz Somad bila dengan muda belia, muda-muda tu, apa Ustaz bagi tazkirah? Macam-macam. Mungkin pakai gambar, tunjukkan, proyektor, nampakkan gambar macam mana perjalanan hidup manusia. Ini semua penting. Kadang pengajian dengan budak-budak muda belia ni tak perlu lama, kejap je, 10 menit, 15 minit, tapi lebih banyak dialog. Kita adakan tanya jawab, soal jawab, kita bercerita, macam-macam. Mungkin di situ ada pula artisnya, ada polis, ada doktor, ada tanya macam mana bahaya dadah, macam mana bahaya virus AIDS, bagaimana cerita. Jadi dibuat satu komuniti khas untuk anak muda. Bagaimana cara mendidik anak agar menjadi anak yang soleh? Pertama, cari emaknya yang solehah. Bagi yang belum nikah, yang udah jaga-jaga aja lah. Sebab apa? Al-madrasatul ula. Ibu adalah sekolah yang pertama. Al-madrasatul ula. Dalam perut dia banyak-banyak baca selawat. Dia datang pada Tok Guru, Tok Guru, mohon maaf saya ni hamil. Apalah boleh saya buat supaya anak saya ni soleh? Kata Tok Guru, banyak-banyaklah baca surat Yusuf. Dia pun baca surat Yusuf. Dia sangka nanti anak ni lahir handsome macam Nabi Yusuf. Lahir hitam. Kata Tok Guru surat Yusuf. Dia komplain. Kenapa anak saya ni hitam, Tok Guru? Tok Guru senyum. Laki awak mana? Tengok ini. Sama lah. Takkan beza. Jadi bila Tok Guru suruh baca surat Yusuf tu, bukan fiziklinya macam Nabi Yusuf, tapi iman dia kuat sekuat Nabi Yusuf. Manakala Zulaikha menarik baju dia dari belakang, dia berkata, inni akhafullah, aku takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari kecil makan dia kasih makan halal, pagi dia dah selawat, dia berzikir, anak pun tenang di dalam. Ini sekarang macam mana anak-anak tenang pagi-pagi dia masak. Lahirlah anak Bollywood. Yang belia-belia, nanti kalian akan menikah, ingin anak-anak soleh solehah, kalian cari yang pertama adalah al-madrasatul ula. Kalian menikah jangan katakan, sudikah engkau menemani aku hingga akhir hayatku? Bukan begitu. Engkau akan bertanya, engkau akan menjadi ibu untuk anak-anakku. Oh, awak dah ada anak ke? Bukan itu maksudnya. Engkau akan menemani aku menjaga anak-anakku sampai mati memisahkan kita. Begitu. Sebab dalam Islam perempuan itu, maaf, bukan hanya seks,
tapi dia akan menjadi pendidik, membesarkan, memelihara, menjaga sampai minal mahdi ilal lahdi, sampai ke liang lahat. Man ala salasa banatin, siapa yang membesarkan 3 anak perempuan, fa'addabahunna, didik dengan baik, masukkan ke Islamic school. Di sana dia belajar akidah, belajar fiqh, belajar akhlak. Wazawwajahunna, nikahkan dengan orang baik-baik. Sekolah dia dah baik, universiti dia baik, kerja dia baik, dapat laki tak baik. Dulu hijab dia panjang, mata dia nunduk, dapat laki tak betul. Dulu dia balik rumah dia cium tangan, ayah sihat, mak sihat. Sekarang bila dah nikah balik, ayah sihat. Sebab apa? Dapat laki fang. Na'udzubillah. Oleh sebab itu maka ini mesti kita jaga. Didik dengan baik, nikahkan dengan orang baik-baik, wa ahsana ilaihinna, buat baik sampai mati. Puan, tuan tak boleh berkata itu memang anak saya, tapi dia dah ada laki, bukan urusan saya. Sampai mati. Bila laki dia tak betul, panggil laki dia, sini, saya terima awak dulu sebab saya tengok awak orang bertakwa. Dari mana ayah tahu saya takwa? Baju awak tertulis takwa. Tapi rupanya awak hanya topeng belaka. Perbaiki akhlak. Mulut tak pernah berhenti bercakap mengarahkan, sampailah mati malaikat maut datang. Maka soleh, doa jangan pernah berhenti. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Lepas itu diberikan makanan yang halal, masukkan ke sekolah Islamic school. Selepas itu pula nasihat tak pernah putus, sampai akhirnya dalam keadaan husnul khatimah. Ramai pemuda dan pemudi lebih mementingkan handphone mereka daripada orang tua. Apa hukum melihat kepada mereka yang dianggap derhaka kepada orang tua? Bila dia dah tak ada, barulah kamu akan merasa dunia ni hampa. Sekarang dia masih ada lagi. Balik ke rumah, dia ada. Balik ke rumah, dia ada. Balik ke rumah, dia ada. Esok balik ke rumah, dia dah tak ada. Barulah terasa menyesal, menangis. Tapi penyesalan tak lagi bermakna. Maka bila hari ini dia masih ada, cium tangan dia, bawakan makanan kesukaan dia. Apa yang dia suka ikutkan. Diam. Dengan orang tua, mak, ayah, satu saja. Diam. Apa kata dia? Diam. Yang kedua, diam. Yang ketiga, diam lagi. Jangan lawan. Kalau belum boleh membahagiakan dia, jangan susahkan dia. Ini kadang banyak mak bapak orang tua, bila dah tengok nama dia di handphone, ni susah ni. Troublemaker datang, tukang buat masalah saja. Oleh sebab itu ada satu dosa. Kalau dibuat di dunia kita dapat balasannya, di akhirat pun dapat. Bila ada orang guna dadah, mungkin di dunia senang, akhirat baru susah. Bila ada orang buat zina di dunia senang, mungkin di akhirat baru susah. Tapi ada satu dosa, bila kita buat di dunia kita dapat, di akhirat dapat sekali lagi. Apa dia? Derhaka pada orang tua. Oleh sebab itu yang hari ini menderhaka, balik dari sini, cium tangannya, peluk tubuh mak ayah, minta maaf, minta ampun, akan datang, jangan dibuat ulang balik. Ridha Allah fi ridhal walidain, ridha Allah pada ridha orang tua, wa sukhutullah fi sukhutil walidain, murka marah Allah pun ada pada murka marah ibu dan bapa. Nabi menyebut, bukan saya. Perempuan kalau tak berkahwin di dunia, dia dapat tak pasangan di akhirat nanti? A'dadtu li'ibadiyas salihin, aku sediakan untuk hamba-hambaku yang saleh dan salihah, mala a'yunun ra'at, nikmat yang belum pernah dipandang mata, wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga, wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah terlintas di hati manusia.
Maka perempuan-perempuan yang tak menikah di dunia, jangan khawatir, Allah sudah siapkan suami yang belum pernah ditengok mata, belum pernah didengar telinga, pejamkan mata macam mana handsome-nya, belum pernah terlintas terpikir di hati manusia. Tapi jangan gara-gara sebab cakap saya ni lalu tak menikah. Nikahlah. Mungkin jodohnya sedang ada di tengah jalan, belum singgah aja lagi. Kata orang, berjumpa membuat kita berjodoh atau kerana jodoh kita berjumpa? Kerana jodoh kita berjumpa. Kalau tak jodoh takkan jumpa. Oleh sebab itu maka jangan khawatir tentang jodoh. Kata orang tua-tua, kalau jodoh takkan ke mana. Ada pepatah macam tu di Sabah. Kalau jodoh takkan ke mana. Sudah ditetapkan Allah. Ini air ni jodoh saya. Kerana jodoh juga rezeki. Ini memang milik saya, takdir saya, jodoh saya. Tapi mesti ada usaha. Ini jodohnya saya. Tapi kalau saya tak ada usaha melekatkan tangan, mendekatkan ke mulut, mana dia mungkin? Kan ada imam kita, ada ustaz kita, datanglah. Assalamualaikum ustaz. Ya. Saya ni dah lama belum lagi punya anak. Berapa umur? 40 tahun. Kenapa tak ada anak? Belum nikah. Oh, mestilah nikah. Ustaz, ada tak jamaah-jamaah lagi? Oh, ada, saya jumpakan. Jumpa dengan walinya sesuai menikah. Siapa nanti bagi tazkirah pernikahan? Ustaz Abdul Somad datang insyaAllah. Pernikahan beramai-ramai, 100 pasangan di Sabah. Semuanya terlambat nikah. Siapa yang tak bahagia? Kita sudah menemukan ada lelaki soleh nun di ujung, ada perempuan solehah nun di ujung. Mereka tak jumpa sebab ramai orang. Maka kita pertemukan orang baik dengan orang baik ini. Jumpa. Datang pula anak lajang, Ustaz Somad, ya, saya ni pemalu Ustaz. Jangankan nak berkenalan, menengok perempuan berpeluh dingin. Ustaz, ada tak jamaah yang baik-baik, yang sifatnya cantik, pandai, kaya, taat, ayah dia dah tua nak mati, harta pula melimpah ruah? Kalau ada macam tu, kenapa saya bagi ke awak? Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin. Siapa mencari perempuan yang sempurna, seumur hidup takkan berbini. Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin. Siapa yang mencari lelaki yang sempurna, seumur hidup takkan berlaki. Menikah adalah menutupi segala kekurangan. Sebelum menikah memang yang dia tengok lebih tinggi, lebih cantik, lebih putih, lebih handsome, lebih. Tapi manakala selepas akad nikah, kurang cantik, kurang tinggi, kurang putih, kurang. Hijau rumput di rumah, lebih hijau rumput jiran tetangga. Oleh sebab itu maka insya-Allah bila ada komuniti, komuniti ini ada ustadznya, ada murabbinya, dia perkenalkan sesuai, maka mereka pun akan dipertemukan. Ini adalah amalan-amalan yang baik-baik. Jangan takut yang belum menikah. Apa nasihat Al-Fadhil Ustadz kepada anak-anak muda tentang bab siasah politik dalam suatu negara demokrasi? Politik ni haram. Pemuda-pemuda jangan ikut politik. Yang penting kita solat, puasa, zakat, haji, umrah. Solat, puasa, zakat, haji, umrah. Akhirnya politik diambil orang lain. Maka pemuda-pemuda mesti ikut politik. Mesti ada faham politik. Awak belajar di mana? Fakulti politik. Bagus. Sebab dia nanti akan menggantikan orang-orang yang hari ini sudah tua, mereka meninggal dunia, maka bangkitlah pemuda-pemuda. Mereka akan menjadi menteri, mereka akan menjadi prime minister, mereka akan menjadi, tapi dalam hati mereka iman yang kuat. Seandainya doamu makbul, tapi doamu itu cuma satu sahaja,
jangan minta suami yang soleh, karena tak mungkin berbagi dengan orang lain. Puan yang punya suami soleh, mau tak berbagi dengan orang lain? Tengok, mereka tak mau. Saya nak bagi tahu je pada tuan-tuan bahawa tuan soleh, tapi mereka tak nak. Tapi mintalah pemimpin yang adil. Kalau sudah dapat pemimpin yang adil, satu negeri akan mendapatkan rahmat dan barakahnya. Makanya saya sekarang ini sedang berhadapan dengan bakal-bakal pemimpin-pemimpin politik masa depan yang akan menjadikan Malaysia tetap baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Jangan tinggalkan politik. Ada satu kitab khas, kitab politik dalam Islam, namanya Al-Ahkam As-Sultaniyah. Al-Ahkam, hukum hakam, As-Sultaniyah, kesultanan, kekuatan politik. Ditulis oleh Al-Imam Al-Mawardi, meninggal tahun 450 Hijrah. Kitab ini umurnya 1000 tahun. Makanya dalam kitab fiqh salat, fiqh puasa, fiqh haji, fiqh jual beli, fiqh siyasah, fiqh politik, Islam mengatur masalah politik. Bila ada orang mengatakan tak ada politik dalam Islam, sesungguhnya dia sama dengan mengatakan gajah tak punya belalai. Kalau gajah tak punya belalai, dia bukan namanya gajah. Apa namanya? Lembu. Bagaimana cara membalas kebaikan orang tua kita yang sudah meninggal dunia? Datanglah saat menjumpai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ummi matat, ummi mak saya matat, meninggal dunia. Afa atasaddaqu anha, kalau aku bersedekah, apakah sedekahnya sampai pada almarhumah Allah yarhamha? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah, sedekah engkau sampai. Ayu sadaqatu afdal, apa sedekah yang paling afdal? Saqiyul ma, bagi air minum. Yang paling afdal bagi air minum. Apa kata Sa'ad? Ahfiru bi'ran, kalau begitu aku balik nak menggali perigi. Dia tak berfikir panjang. Nabi kata pahala engkau sampai pada mak engkau, dia balik terus saja menggali perigi. Ahfiru bi'ran, aku gali, pahalanya mengalir. Maka saya sembahyang di beberapa masjid di Semenanjung, saya tengok ada tinggi box. Tinggi box, bila kita ambil satu air, keluar yang baru, ambil lagi, keluar baru. Begitulah amal jariah mengalir. Oleh sebab itu, bila ada mak ayah meninggal dunia, wakafkan ni tempat air, ini tempat air minum, ini untuk menolong fakir miskin, ini anak yatim, belikan makanan, belikan pakaian. Itu akan sampai kepada bakti orang tua yang sudah meninggal, ibu bapa kita. Apa pandangan Ustaz mengenai mimpi, terutamanya mimpi soal keluarga Rasulullah SAW? Maknanya mimpi terbagi 3. Pertama, mimpi dari setan. Bila malam datang mimpi takut dari setan, maka baca ta'awuz, menghembus ke sebelah kiri dengan sedikit air liur. Nafasat, 2 huruf ini keluar air liur. Fa yang fusu, maknanya dengan sedikit air liur. Tapi pernah saya baca buku, bacalah ta'awuz, a'udzubillah dengan meludah. Memang tak ada meludah. Nanti dengan meludah dia ludah sebelah kiri tu, sedikit air liur. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa hammati wa min kulli ainin lammah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tidur balik kalau mimpi dari setan. Yang kedua, mimpi dari malaikat, namanya ilham. Kalau kepada Nabi namanya mukjizat. Nabi Ibrahim pun mimpi. Ya bunayya, wahai anakku, anni ara fil manam, aku melihat dalam mimpiku. Tengok mimpi. Anni azbahuka, inni ara fil manam, aku melihat dalam mimpiku. Anni azbahuka, aku menyembelih lehermu. Menyembelih anak Ismail itu melalui mimpi. Mimpi dari malaikat ilham.
Mimpi jumpa Nabi ilham. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani. Siapa yang mimpi melihat aku dalam mimpinya, maka sungguh dia melihat aku. Fa inna syaitana la yatamatsalu bi, kerana setan tak boleh menyerupai aku. Ustaz Abdul Somad, ya, malam tadi saya mimpi jumpa Nabi Muhammad. Oh, macam mana bentuknya? Saya tengok misai dia putih, janggut dia putih, rambut dia putih. Itu drunken master. Sebab Nabi Muhammad janggut dan rambutnya tak lebih daripada 20 helai yang putih, yang lain hitam. Makanya berilmu, baca Syama'il Muhammadiyah, Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, macam mana rambut Nabi, macam mana wajah Nabi, macam mana janggut Nabi. Bukan sembarang saja. Oleh sebab itu maka ini penting berilmu, mengkaji-kaji. Selepas mimpi melihat Nabi ini, apakah semakin beramal, beribadah, istiqomah, atau menjadi tukang cerita kemana-mana? Aku jumpa Nabi, aku jumpa Nabi, supaya orang kagum, supaya merasa hebat, supaya itu namanya hubbul jah, hubbus syuhrah, suka populariti, hanya ingin menaikkan diri di hadapan manusia. Na'udzubillah, jangan sampai kita kena macam itu. Bila jumpa mimpi yang baik-baik, simpan baik-baik, membangkitkan semangat, menambah istiqamah. Pertama, mimpi dari setan, na'udzubillah. Kedua, mimpi dari malaikat, berarti ilham dari Allah, dibawa oleh malaikat. Yang ketiga, atrasu ahlam, bunga-bunga tidur. Orang kalau siang dia terpikir-pikir sampai ke malam terbawa-bawa, maka jangan tuan memikirkan artis di waktu siang, nanti terbawa di waktu malam. Puan tu pula dah siap pisau. Oleh sebab itu maka sebelum tidur berdoa kepada Allah, Bismika Allahumma ahya wa amut, baca ayat kursi, Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Serahkan diri pada Allah. Andai aku mati malam ni ya Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Baik lagi kalau berwudu, solat witir sebelum tidur. Tapi kalau dia nak witirnya nanti malam putus selepas tahajud, baik. Tapi kalau dia witir sebelum tidur, malam nanti tahajud saja, tak usah witir lagi. La witrani fi lailatin, tak boleh witir 2 kali dalam semalam. Bolehkah sembahyang orang yang bertato? Tato tak menghalangi wudu. Yang ada tato di tangan, di kaki, di kening, ada tato di sini, dia buat ni hitam sikit, dia nak macam artis-artis. Maka lepas tu dia berwudu. Sekarang ada pula tato ni di tepi wajah sini, Yakuza Jepun, semua bertato. Yang tak bertato biji mata je, lain daripada itu. Maka tak apa-apa. Ustaz, imam kami bertato lah, tak apa. Dia bertato tapi banyak hafal Quran. Awak tak bertato, tak ada ayat Quran. Dia dah taubat nasuha. At-taibu minaz zambi kama la dzambalah. Orang yang bertobat macam tak berdosa. Tapi bagi yang belum, yang pemuda-pemuda belia yang belum ada tato, jangan buat tato pula. Balik dari sini, cuba kau buatkan aku tato. Untuk apa? Kata ustaz, tak apa-apa tato. Maknanya yang dah buat tak apa-apa, tapi yang belum jangan, tak usah buat tato. Sebab dalam hadis dikatakan la'anallahul wasimat, Allah melaknat orang yang buat tato, wal mutasimat, yang minta buatkan tato, wal mutanammisat, mencabut, mencukur alis mata ke bulu mata, wal mutafallijat, merubah-rubah gigi. Kalau gigi itu memang tak, gigi memang susunan dia kacau balau, itu boleh pergi ke doktor, cuba susun elok-elok balik. Sebab bila dia senyum, orang tak boleh tidur. Dia nak ubah suai balik, elok. Tapi yang dah elok dia ubah-ubah. Wal mughayyirat, orang yang merubah ciptaan Allah lil husni, hanya untuk lebih cantik, lebih cantik, lebih cantik, lebih elok. Sebenarnya dia sedang dipermainkan syaitan. Na'udzubillah. Yang lebih baik kahwin sebelum habis belajar atau kahwin lepas belajar? Saya faham. Anak muda hawa nafsu bergejolak. Nabi pun dah sampaikan pesan,
Man istata'a minkumul ba'ah, sesiapa sahaja yang dah sanggup untuk menikah, falyatazawwaj, menikahlah. Bagi tahu pada mak, ayah, bapa, bunda, saya ni nak nikah. Bila dia bagi izin, nikahlah. Bagus. Belajar terus, nanti dapat sijil, dapat anak. BA 1 anak, master 2 anak, PhD 3 anak, profesor bini 2. Baik, dua-dua dapat. Tapi saya tak macam tu. Saya belajar ke Herah, tak ada nikah. Lepas maghribi balik baru nikah. Sekarang kawan-kawan saya yang dulu nikah di Kaherah, anak dia dah besar. Anak saya pula masih kecil lagi. Saya takut nanti bila saya bawa anak ni, orang tanya, dah besar cucu ustaz dia. Na'udzubillah. Jadi maknanya kalau orang tua mak bapak bagi izin, baik nikah. Tapi kalau kata dia, kau jangan nikah dulu, aku ni susah, tak ada duit nak bagi belanja, banyak-banyak saja puasa sunat. Yang suruh bukan saya, Nabi. Faman lam yastati', siapa yang tak mampu, tak sanggup, fa'alaihi bisawm, banyak-banyak puasa sunat. Dengan puasa sunat itu nafsu ada, tenaga tak ada. Bila kawan bagi tahu itu ada, saya tengok lawa lah, aku tak nampak lagi dah, gelap dunia dah. Rasa nak dengar azan maghrib aja. Bila puasa ni azan zuhur pun terasa bunyi macam azan maghrib juga. Oleh sebab itu maka banyak-banyak pemuda-pemuda, alimu auladakum as-sibahah, berenang, warrimayah, memanah, warukubul khail, naik kuda. Orang yang naik kuda 1 jam itu sama dengan push up 1000 kali. Olahraga, main futsal, main bola, maka berkeringat, berpeluh, letih, tidur, membakar kalori, tenaga. Ini baik. Lepas nanti dah mampu baru menikah. Ustaz saya belia sudah hidup 23 tahun. Dekat macam saya. Saya lahir 77, sekarang 2019, umur 24. Sering bermaksiat, selepas tu saya taubat balik, lepas tu maksiat balik, habis itu taubat balik. Ini namanya taubat sambal belacan. Pedas, obat aku makan ni, esok ulang balik. Syarat taubat ada 3. Yang pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, dilafazkan dengan lidah, astaghfirullahalazim. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan, tidak akan mengulang untuk selamanya. Maka taubat nasuha namanya. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Taubat nasuha. Bagaimana cara menjauhi larangan Allah di zaman muda, waktu muda, ramai nak enjoy saja. Nanti selepas ada komuniti muda belia Kota Kinabalu, komuniti muda belia Kota Kinabalu, kemana nak pergi? Esok semuanya hari Ahad, hari cuti, kita beramai-ramai. Ke pantai ke? Tidak. Ke gunung? Tidak. Ke mana? Ke kubur. Menengok orang masuk ke liang lahat, masuk ke dalam, hidung ditempelkan ke dinding tanah. Orang kalau mati, jasad tu miring ke kiblat, kepala di sini, kaki di sini, jasad miring supaya menghadap ke kiblat. Masuk ke bawah supaya nak terasa bagaimana. Saya berjumpa dengan orang, badan dia tegap, bertatu, telinga, lubang subang telinga dia hampir nak sebesar lubang hidung. Saya ni orang jahat dulu, Ustaz. Dalam hati saya nampak tanda-tandanya. Tapi kemudian saya bertaubat, Ustaz. Macam mana cerita tuan taubat? Masa tu mak saya meninggal dunia, saya tegak di tepi kubur. Masa saya tegak tu macam ada orang tolak dari belakang, jatuh saya ke dalam. Waktu jatuh tu terasa sejuk dari kaki. Selepas naik ke atas tubah, saya pun rasa nak ingat mati saja, Ustaz. Jadi menengok kubur, itulah maknanya wa kafa bil mauti wa'iza, cukuplah kematian sebagai nasihat. Kadang nasihat tazkirah tak masuk ke telinga,
tak masuk ke telinga. Tapi manakala menengok dengan mata, oh begini mati rupanya. Itu membangkitkan anak-anak muda belia. Tengok orang sakit, tengok orang mati. Saya tengok orang kena kanser leher berlubang, kanser mata, kanser perut, kanser dada. Menengok tu, ya Allah, saya tak ada orang bagi tazkirah pada saya, tak ada bagi nasihat. Tapi manakala menengok, ini nasihat dengan mata kepala. Lepas dari sini, muda-muda belia pergi hospital semua, tengok orang sakit. Bila security tanya, awak nak apa? Nak tengok orang sakit. Siapa? Semua yang sakit saya nak tengok. Itulah tazkirah kita pada pagi ini. Mudah-mudahan mendatangkan manfaat. Mari kita sama berdoa kepada Allah, semoga Allah jaga belia-belia kita dari segala maksiat. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal